Okey, kita sebab namanya close up bersama ni, jadi kita nak tanya soalan yang close up ni pada kedua-duanya. Tapi dua soalan pertama ni kena jawab dengan spontan Saya nak mulakan dengan Kak Ji dulu. Boleh Kak Ji? Boleh saja. Sebab pasal benda ni semua. Okey, dia mudah sebab hubungan kalian berdua je ni. Okey, mungkin antara perkara yang ramai tak tahu tapi Kak Ji yang tahu berkenaan dengan Abang Anuar ni Kak Ji. Abang Anuar ni cilik mata menyanyi. Bangun-bangun je menyanyi. Selalu menyanyi. Kita nak tahu dia dah bangun, dia menyanyi. Dia menyanyi. Dia dah bangun. Itu Abang Anuar. Ya, betul. Ya. Ya. Mak pun cakap, dah bangun dan adik engkau. Ji, dia mak. Tapi kau pernah tanya ni lah kan. Bila dia penyanyi lah. Okey. Baik. Itu Kak Ziana cerita berkenaan Abang Anuar. Abang Anuar pula kalau melihat Kak Ziana, apa dia? Selalu abang ingat tahu. Dia panggil kucing dia, Bulu. Bulu. Gebu kan? Gebu kan bulu kan? Ikut key tak? Selalu sama key dia konsisten. Dah start, dah panggil anak bulu dia balik. Apa? Gebu. Setelah dia akan, wow, satu kawasan rumah orang dengar. Jadi semua dah tahulah ni Ziana Zain panggil. Semua tahu dah. Gebu balik. Anak tak balik lagi. Belum balik. Bila bercerita berkenaan dengan adik-beradik ni, kita tak boleh nak elak daripada perselisihan. Kadang-kadang ada yang setuju, ada tak setuju. Lagipun cakap kedua-duanya bersaing untuk melengkapi di atas pentas. Okey. Pernah berlaku sebegitu di kalangan kalian berdua? Kakak Ji dulu. Itu biasa. Cok, siapa mula dulu? Yang nak gaduh ke apa? Dia tengok isu kan. Kadang-kadang tu kita pun tak ingat pasal apa. Tiba-tiba gaduh. Lepas tu lama menyesal pula. Kesian kakak aku. Macam tu lah kan. Tapi perkara biasa tu. Kita dari kecil pun dulu memang kita ada argument. One thing about family kita tu yang abang sebenarnya appreciate ni. We are able to tell each other off kalau kita rasa dia salah. Macam tak diikut. So kalau Kak Ji nampak abang salah. Wah, aku rasa ni. Terus direct cakap. Direct. Kita takkan simpan, takkan macam cool. Tapi kat belakang cakap kan. Tapi banyak perkara yang macam tu lah. Daripada kecil, you tak betul. Ni kalau tak betul. Even adik kita yang kecil pun can tell us off. Kalau even tu adik kita yang kecil tu kadang-kadang cakap memang betul. Serta tampar di muka. Telan aja. Adik yang kecil tu. Manager tu yang memang manager. Okey, kita nak tanya lebih deep sikit lah untuk Kak Ziana. Usianya sekarang 54. Abang Anuar 52 tahun. Faham. Okey, faham. Bezanya 2 tahun kan. Okey, jadi faham lah. Berapa pun tahun dia dengar. Okey. Kalau lah untuk Kak Ji dulu. Dapat diputar balik masa kan. Apa agaknya yang Ziana Zain nak cakap kepada Ziana Zain yang usia 18 tahun? Ada nasihat ke? Tak ada nasihat. Sebab enjoy umur 18 tu seadanya. Waktu itu. Yelah. Cuma kalau ada pun di usia sekarang ni nak cakap yang 18 tahun tu, boleh tak dapat balik bontok macam dulu? Umur 18. Kak Ji. Kak Ji, sepatutnya soalan ni pergi kepada macam nasihat apa semua kan Kak Ji. Saya tak tahu nak respon. Nak cun. Maknanya dia nak cun. I nak cun. Nasihat umur 18. Kalau kau pergi balik sama je. Dah umur 18. Tak pun. Tak macam ni Kak Ji. Maksudnya macam okay, Kak Ji yang sekarang ni, kalau jumpa Kak Ji yang 18 tahun tu, apa yang nak cakap? Ada yang nak diubah ke apa ke? Nak diubah tak ada apa. Nak diubah bagi Kak Ji tak ada apa. Itu je. Kalau boleh bontot jangan berubah. Okey, kita pergi ke Anuar Zain. Abang Anuar 18 tahun. Waktu tu kita tahu indah-indah semua kan. Semua orang muda waktu itu. Kalau diputar kembali masa kan, mungkin abang ada benda lain ataupun direction lain yang abang nak lakukan agaknya. Abang nak, kalau sekarang ni kan jumpa balik umur 18 tahun, abang nak cakap, abang cakap dia, you are doing fine, don't worry about anything, jangan overthinking, Allah dah tetapkan jalan yang cantik untuk you, bersyukur all the time and be happy dan bahagikan orang di keliling you as much as you can. I will tell myself umur yang 18 tahun bahawa kita dah pada future kan. Jangan risau, teruskan kehidupan, do the best that you can. Itu abang akan cakap. Masa 18 tahun Abang Anuar overthinking ke? Maksudnya risau ke? Abang overthinking daripada dulu. I'm that kind of person. Selalu fikir apa jadi kalau macam ni. I'm the kind of person yang overthinking. Kadang-kadang itu ganggu kita kan. Tapi sebenarnya bersyukur bila ada overthinking macam tu. kita try our best to achieve apa yang kita nak achieve. Dan kita takkan ambil sambil lewa banyak-banyak benda as much as we can. You know, especially dalam kerja abang, bila abang kata abang nak buat album. Aizan nak imbas balik. Abang Noah dengan Kak Ji, kita tengok betul Abang Noah yang nyanyi dulu. Betul tak? Awal 80-an betul tak bang? 83. Yang itu tak apa bang, yang itu boleh cakap. Masa tu abang baru 2 tahun nyanyi. Tak nak mengaku tu. Supaya orang tak kira kan apa-apa. So Aizan macam orang tak tahu. Waktu itu Abang Noah dah menyanyi dengan lagu Kain Pelekat, dengan lagu Raya dia. Di mana Siti Roziana Zain ketika itu? Siti Roziana Zain menjadi postman, collect surat-surat di sekolah. Betul, ini cerita betul. Ini cerita betul. Nama cikgu di sebelah kita Cikgu Norehan. Zarehan. Dia cakap, adik awak ni banyak sangat surat. Siapa suruh tulis surat pergi kat sekolah? Sekolah mana kak? Sekolah Seksyen 2 Sultan Salahuddin. Seksyen 2. Jadi reporter tanya kita, sekolah mana, kita kena beritahu lah kan. Jadi dah orang hantar surat itu. Dulu rekod lah, satu hari kan dapat surat 130 pucuk surat. Wow. Dulu orang hantar surat kan? Dulu zaman surat. Dulu buka je surat tu ada bedak lah, ada duit RM5 lah. Ambil dulu ke bagi kat Anuar Zain terus? Kadang Abang Noah kalau dia buka, kadang-kadang kita Assalamualaikum. Okay, inilah dia beradik. Inilah dia beradik kan. Tadi Ayum jumpa duit RM5. Abang kau buat apa? Ayum dah beli aiskrim. Aizan nak tanya, setiap kali contoh baru-baru ni pun tengok kat konsert, bila Kak Ziana dekat atas pentas, Abang Noah, mungkin Abang Noah juga kan bila sebut ya bah ya, tapi Aizan rasa ada getaran bila akak sebut abah, dan mudah sangat akak rasa sebab dan rasa sedih. Sekarang pun nak cakap sedih. Kita satu keluarga, we go through a lot. Ups and downs. Kita bukan orang senang. So kita melalui bermacam-macam perkara dalam kehidupan kita, you know. Tapi walau macam mana susah pun kehidupan kita, sampai makan pakai anak-anak tetap ada. Abah kita tu. Duit sekolah, bekal tetap ada. Walau macam mana susah pun hidup kita, tetap bapak kita tu, mak kita tu berkorban untuk kita. Mereka berkorban untuk membesarkan anak. Mungkin mereka bukan sahaja membesarkan anak-anak, mereka berkorban untuk membesarkan anak, sampai kita tahu bapak kita tak ada beli baju 10 tahun pun, mak kita tak beli baju 10 tahun pun. Tapi untuk anak-anak dia mendahulukan, dan sehingga sekarang kita pergi, kita buat konsert pun dia masih lagi nak support, dulukan kita. Padahal nak dulukan kita. Padahal sebenarnya kita, we are okay. Dari segi emosi, rezeki kita okay. Dia tetap tanya, ada duit ke nak? Cukup nak? Cukup bah. Kau belikan abah, kau belikan mak ni, kau ada duit nak? Ada. Ambil duit mak ni, ambil duit abah. Kita nak beli barang, nah aku nak kirim ni, nah kita ambil duit. Tak, kita ada. Tapi dia tetap nak bagi juga. Macam my father, dia provider. Dia sangat susah untuk menerima. Tapi tu kadang macam kita nak beli barang untuk dia, nah dah beli. Jangan kata abang nak apa-apa, jangan nak saja. Parents kita orang tidak pernah meminta. One thing I tell you, tak pernah nak minta ni, tak ada. Kalau nak minta pun untuk orang lain. Walaupun mereka membesarkan dua anak yang hebat dalam industri seni ni, Anuar Zain dan juga Ziana Zain. My parents tak minta apa. Tak adalah nak minta handbag branded ke baju mata, tak ada. Kita je belikan kat dia. Kadang dia tak tanya apa-apa, dia diam je. Bagi duit pun tak nak, ambil balik duit kau. Kadang-kadang abah ada duit. Macam tu. Mungkin Kak Ji nak katakan apa-apa Kak Ji untuk abah, untuk mak yang memang dah selalu. Tak terbalaslah jasa mak abah. Ya Allah. Mati hidup balik tak jumpa macam abah dengan mak. Ya. Masya Allah. Ya Allah. Walau jauh kita macam mana dia akan simpan, macam dia tahu favourite anak dia, tak tahu balik. Kau simpankan adik kau Noah ni suka ni masak lemak nak. Ayah mak kat mana mak dalam ni. Kau simpan dalam. Adik kau makan tak makan tu lain kira nak. Janji dia ni favourite dia. Kadang-kadang tu. Aiman kau simpankan mama kau ni. Aiman mama kau suka ni cu. Ya nek kat mana nak simpan. Tu mak. Itu mak. Tak apa pula dari keselamatan. Kau kat mana? Umur 54 tahun pun telefon. Kau pergi mana? Daripada mana? Dengan siapa? Pukul berapa kau nak balik? Dia macam tu. Itu Abah. Mula macam tak faham juga kenapa kita dah berusia itu. Tapi bila kita dah lebih memahami, kita tahu. Walau macam mana pun kita dah usia macam ni, pada pandangan dia orang kita masih anak mereka yang kecil. Ya. Yeah. So tapi sebenarnya bila fikir balik, it's beautiful kan? Ya. Yeah. It's beautiful. Dia sayang anak dia. Tak ada limit. Tak ada limit umur dia. Apa cara pun mereka membesarkan kita, kami tetap bersyukur kerana kalau tak ada cara mereka membesarkan kita ni kan, kita tak ada kat sini hari ni. Dah mana dah kita bersepah, you know? Pasti banyak pengorbanan. Masya Allah. Mak, abah, semualah memang parents begitulah menyayangi anak-anak semua. Haiza pun lalui benda tu, Ani pun lalui benda tu. Kita tahu parents kita punya background, kita tahu background kita macam mana. Tapi hari ni kita masih lagi berdiri dan insya Allah berjaya dengan kehidupan kita. Apa yang kita lakukan itu sebenarnya kan, bila pusing balik, Masya Allah, tulang belakang our parents.